Assalamualaikum dan selamat malam. Jumpa lagi di channel Catman DIY. Okey, hari ini saya akan kongsikan pengalaman saya memeram ataupun peram pisang menggunakan karbat ataupun kat situ dia tulis calcium karbat. Okey, cap kita. Okey, karbat ni saya beli dengan harga sebungkus tu RM9. Okey, jadi pertama sekali kalau nak perang buah-buahan lah, kita kena balut kabat ni dengan menggunakan kertas. Okey, ada orang lain dia balut pakai kain lah, macam-macam lah. Pulang lah, jangan balut pakai plastik dah lah kan. Okey, supaya dia balut ni supaya tak kena pada buah lah. Okey, jadi kabat ni sebenarnya dia sifat dia, dia jadi panas tau. Kalau kita pegang dia pun memang dia panas. Bila berada dalam satu tempat yang tertutup, memang dia akan menyebabkan suhu dalam satu ruang tu akan panas. Okey, bila panas, buah akan jadi masalah. Okey, so bungkus je lah macam mana pun. Kalau saya, saya bungkus macam ni. Okey, letak dulu kabak tu kat tepi. Kemudian ambil lah apa-apa kotak ke, bekas ke, besin ke, terpulang lah. Kalau saya, saya pakai kotak kan, mana ada lah. Okey, kemudian letakkan kabat kat dalam kotak ni. Okey, letak kat bucu dan masukkan pisang. Okey, pisang saya ni sebenarnya dah lama saya potong. Kemudian saya lupa nak beli kabat. Jadi tertangguh-tertangguh. Last kali tandan dia tu macam berkulat sikit lah, macam kecut sikit. Okey, tapi isi dia, buah dia tu masih lagi elok lah. Okey, so bila dah siap, masukkan dan tutup lah. Nak letak, nak tampai pakai saltip pun boleh. Kalau saya, saya macam ni je lah. Okey, dah siap. So, kita tunggu hasil dia. Okey, ini selepas 2 hari lah ataupun dekat-dekat lah dengan 48 jam. So, kita akan buka kotak. Kita tengok macam mana perkembangan pisang kita kat dalam kotak ni. Wow, dah masak, boleh makan dah. Okey, jadi saya ambil pisang. Okay, ni dah masak, tepi ni ada yang hijau lagi. Kat dalam ni dah kuning-kuning dah. Pun ni pun dah boleh makan. Ini dia apa, tandan dia kulat ni sebab saya potong-potong, lepas tu saya lupa beli kabat 2-3 hari. Jadi macam ni lah. So, kepada anda yang nak peram pisang, jangan potonglah dia punya tandan tu. Okay.